Best favorite. Yang ya Allah anak oi hang tarik. So thank you. So thank you so much. Le apa primer dari CPG Shawl ni. Jadi saya pakai primer Trulux ni. Yang ni kod Taffeta nah. Kalau kita kalau ada anak, orang nampak macam kakak. Jadi tanyalah hampa nak tanya apa. Sila sebab yang ni kita nak tutup segala celah dulu. Okay. So kalau kita apply dekat bawah mata dulu. Ada celah. So kita nak tutup segala. So kalau gelap ni, kita akan buat kisah macam kisah. Kita akan letak shading dekat sini. Means letak sikit. Powder pun dah okay sebab kita dah. Okay, so kena saya letak dekat sini. So ni adalah kita nak buat shen yang kita nak nampakkan runcing, nak nampak kurus. Okay, Ju Fazira, macam kat ni saya pakai sekejap lagi kan saya akan pakai wax. So kita tengok cara pakai wax. Lepas tu kita nak concealkan dia macam mana. Dia akan nampak bekas. Bekas tu so dia macam macam ni je, ni sebelah. Kita just ikut je batang dia macam tu. Hai, assalamualaikum pa. Yang mana join live kat ni saya, thank you so much. Terang wah. Concealer. Okay, so guys, selamat petang. Hai, thank you so much yang pa yang mana join live kat ni saya. Okay, so kat ni saya guna kod Taffeta juga untuk kat ni saya shade kat bawah mata. Tak payah letak banyak pun tak apa. Just duduk dia. Okay, so ni kat sini. Brush LM untuk kita blendkan kat sini. Shading ni kita kecilkan sikit shading. Kalau kita terbesar, kita kecilkan dengan concealer. Hai. Ya, betul Zila Avian. CPG. So blush cream ni dari CPG Cosmetic. So di kode peachy. Sihat ke Fatin? Okay, so kita letak je macam tu. Bumpy. Sorry, terbatuk. Lotion powder dari CPG. Okay, so kita ambil dia powder. Okay, kita letak. Okay, ni maksud dia kita nak setkan dulu kita punya makeup. Kalau kata kita terpegang ke apa, dia takkan lekat kesan. Sebab kita dah setkan dengan powder. Translucent powder dari CPG ni memang sangat halus. Dia dapat mengecilkan kita punya segala lubang-lubang ni spori yang besar kan. Thank you so much sebab baru join. Encik masih single ke? Eh, single apa? Anak tiga dah. Ni dari Juliana Jamaluddin. Spray. Ha? Okay. Ha, tadi kan ada yang tanya kan Nisa. Pasal apa pakai brow wax? Lepas tu nak pakai conceal dia jadi macam berketuk-ketuk. Berketuk-ketuk maksud dia. Min berketuk-ketuk. Berketuk tu bila kita tarik dia kuat. Lepas tu kan gunalah dekat hujung batang ni. Toloklah macam tu. Okay, so kod Taffeta ni true conceal ni memang best. Okay, so atas concealer juga nak jadi dia apa macam macam tadi kan berketul ni dia jadi bergumpal atas concealer. Okay, nampak kan saya just applykan macam tu je. Lepas kan saya letak concealer kat sini kita kena slow je. Brush kita kena pegang cara yang slow. Tak boleh pegang kuat-kuat. Apa boleh belajar boleh try try error. Okay, benda concealer macam tu. Ini kalau tertajam sangat, sehari kita nak lukis kening juga. So, kita akan bulatkan dekat situ, okay? So, kat bawah tu. So, kita letak kat atas pula. Nur Husna, buah concealer lepas powder. Eh, tak apalah orang apa. Banyak orang takut nak buah concealer lepas powder. Okay, buah concealer lepas powder, dia ada cara dia macam ni. Macam ni, kalau ni saya buah powder, buah concealer atas powder. Ni concealer dia, muka kita dah kering dengan powder tau. Tapi dia still okay. Okay, foundation tu ataupun apa yang kita pakai dekat muka tu dia takkan bercampuk. Tapi tengok cara apply kita. Kalau kita kuat tekan, means kita tarik dengan keadaan kuat, kita apply pimai-pimai macam tu pun dia akan bercampuk. Ash buffer brush ni kita dab macam tu je. Just blendkan pelan-pelan macam tu je. Jangan kuat. Okay, bila kuat tu yang akan meremovekan kita punya base makeup dekat bahagian dalam yang kita dah set tu. Okay, tadi okay, so kita dabkan dekat concealer tadi. Haa, so pergi sama tone lah. Kan? Kita nak bagi kering concealer je.
Jangan dab dekat atas kening lagi. Okay, so sebab ni kita tak lukis kening lagi. Kita buang lebihan powder tadi. Saya punya NT Ultimate Brow Gel ni yang packaging lama, packaging baru. Dia punya penutup dia color hitam. Dalam bekas macam ni. Okay, so yang ni adalah yang lama. So tak kisahlah yang mana, sama je. So guys, saya akan ambil eyebrow kat sini. Okay, nak mudah kan? Bila dah ambil, kalau contoh brush baru. Okay, nak mudah, letak bagi dia melekat dekat brush. Jadi kita kepitkan dengan jari. Ada yang bagi cadangan dekat Kak Nisa guna glue. Tapi Kak Nisa tak suka guna glue sebab dia terlalu keras. Yang ni dok. Yang ni guna eyebrow dia tak terlalu keras sangat. Tapi dia akan padatkan kita punya bulu brush. Okay, so bila padatkan bulu brush, senanglah kita nak lukis ke ni. Macam kita guna pen lah maksud dia. Pen yang tajam. Okay, so kita ambil. Kan, lukis. Start lukis. Saya je aku skin. Skin kami besok break up. Okay, so nampak tak kan Nisa lukis? Ni kan Nisa lukis bingkai dulu ni. Kak Nisa tak boleh kalau kening Kak Nisa tak tajam. Kak Nisa je ni kalau nak lukis kening, Kak Nisa kena lukis kening yang tajam. Nampak sharp gila. Okay, so Kak Nisa tu jenis Kak Nisa. Ni, ha, apa boleh try. Senang je nak buat kening weh. Yang penting apa kena grab NT Ultimate Brow Gel ni, senang nak buat kening. Dia sangat-sangat lembut. Okay, ni duk kena aircon ni, duk kena angin, duk kena aircon ni dah lama dah tau. Tapi still dia tak rosak. Ni still dia tak keras, tak apa. Setengahnya tanya Kak Nisa, kalau eyebrow cepat rosak tak? Means cepat masuk angin tak? Maksud dia macam tu. Yang ni ada customer Kak Nisa, dia sampai 3-4 hari lupa tutup. Lepas guna dia lupa tutup, lepas tu dia pergi keluar, dia pergi ke lain kan. Means dia tak balik. Lepas tu dia balik, mari tengok dia duduk ingat keras dah. Dia kata, dok boleh guna macam biasa. Tu, penangan anti ultimate brow gel. So kat sini Kak Nisa akan tolak dia naik macam tu. Kat sini just pelan je letak eyebrow tadi. Dia punya bentuk kening tadi. Kak Nisa ikut dia macam tu. Apa invite live bila dah kita dah approve dia pun pula terkeja. My god, kenapa kau invite tadi? Kalau nak terkeja, ya Allah ya Rabbi, subhanallah. Baru rasa puas hati sikit. Kan nampak tak kening? Oh. Okay, kat sini Kak Nisa akan letak kat sini garis tu. Kak Nisa akan tolak dia naik atas. So dia nampak lah kat bahagian depan tu tak nampak sangat kita letak colour macam pekat dekat sini. Okay, ambil powder. Okay, ambil translucent powder. Okay, letak macam tu. Jangan tarik dia, okay? Dab. So, dia takkan melekat lah dekat sponge. Okay. Ambil powder. And then, dab. Alright. Okay, siap. Okay, so lepas tu ambil brush. Just buangkan powder. Lebih powder tadi. So, kat sini Kak Nisa akan pakai color brown. Color brown ni CPG Cosmetic punya. Okay, so ni color brown. So ni Kak Nisa warnakan kat dalam kelopak mata. Lepas tu ambil brush, then kita blendkan. Girl Boss Edition. Okay, so dia dalam kotak ni. Berapa ringgit eh? RM59 je weh. Serius. RM59. Murah bahan. Kalau beach ni pun lawa juga. So ini untuk atas layer. Ambil color gelap ni. Color ni deep dive. Thank you Shakila. Okay, so kita letak ke hujung kelopak mata. Tak no, sebab dia satu batang ada dua color. Okay, dua shadow. Yalah, sebab kita nak buat glam kan. Glam warm look. So shimmer kita letak kat belah depan tu. Guna jari je. Tarik di belakang. So just ambil macam ni. Guna jari je dia melekat terus. Nampak? Guna jari je dia melekat terus. So letak kat sini. Kalau agak tak yakin, hampa boleh belilah glue untuk glitter.
Maksud glue untuk glitter tu ada jual hak NYX dan NYX Cosmetic. Okay, glue glitter NYX NYX Cosmetic. Glue glitter. Tapi yang ni Kak Nisa tak pakai glue. Kak Nisa terus pakai glitter ni. Okay, sebab dia memang dah ada glue. Tapi yang Kak Nisa cakap tadi, pada orang yang tak yakin, means orang yang tak pandai pakai betul-betul macam mana kami touch up ni. Means touch up dia kena dab, dab tarik, dab tarik, dab tarik, dab tarik macam ni. Okay, so dab tarik dia, letak tarik, letak tarik, letak tarik, letak tarik, letak tarik macam tu. Okay, so bila kita letak tarik macam tu, baru dia melekat elok glitter dekat kita punya bahagian kelopak mata. Okay, kalau dia tumpah sikit-sikit, just ambil je lah brush puang macam tu. Deep-deep ni cara Kak Nisa pakai glitter. So kita letak balik dekat atas glitter tadi, bagi nampak dia two tone. Means 3D lah kat sini, nampak 3D lah kat sini. Taklah nampak macam glitter tu tertacak dekat atas shadow tadi. Okay, lashes Zarina Nakish yang ni kot matte top. Lashes Zarina Nakish, tweezer Zarina Nakish, lashes. So kita tengok belah mana kita pakai. So kita ambil belah sini. Okay, aku kat sini kat dia punya batang lashes. Lepas tu kita terus pakai. Means tak payah, tak mahu terus pakai pun, kita just tunggu dia kering sikit, lalu kita lekatkan dekat kita punya kelopak, dekat kita punya mata. Okay, so nak letak dia, kita letak dekat atas bulu mata kita. Means bukan lekat dekat atas bulu, maksud dia letak dekat kulit kita, tapi dekat atas permukaan bulu mata. Okay, so kita letak. Mascara dari Bilova. Ni mascara dari Shabina Sutara. So kita tolak je mascara macam tu. Sedang je. Eyeliner more belas. Okay, so kita ikut. Okay, so Kak Nisa suka lukis dari belakang. Bila lukis dari belakang, dia akan terpacak, dia akan ikut kita punya bentuk mata. Okay, dia akan ikut wing mata kita. Ikut wing kat situ. Okay, so kat sini Kak Nisa akan tarik. Sambung dengan yang atas tadi, kat bawah. Chloe tadi, okay? Okay, start. Sekali kita kekepitkan dengan tweezer lashes. Ni kepitkan, kita nak bagi nampak dia satu-satu macam kita pakai macam kita pakai fake lashes. So tweezer tu kita kepit macam ni. Adik, no adik. Kita pakai kod coral, coral blush. Just pakai satu shade je. Okay, so ni kita letak bawah mata dulu. Okay, letak kat sini. Okay, Kak Nisa suka letak kat hidung sikit. So, bagi nampak nice kat hidung kita. Nampak macam baru lepas teriuk. Nampak macam baru lepas sesemua kan. Okay, sekejap kita letak shimmer dia. Satu lagi tu lagi awesome. Okay, so yang ni shimmer dari CBG juga. Yang satu lagi sekejap pun shimmer dari CPG juga. Okay, so tapi yang satu lagi dia yellow sikit tapi memang cantik gila. Shine bright like a diamond. So dari CPG juga. So yang ni dia ada loose shimmer. Loose shimmer, dia color shimmer dia yellow gold. Okay, so memang nice gila. Letak kat sini. So kita tambahkan shimmer kat sini. Cakep. Bad dah, ya Allah. Cakek.
Cakap tu apa tu? Okay, so ni kita letak dekat kat batu yang over berlebihan. Okay, so nampak lebih nice lah bila kita buangkan sikit kan. Okay, same cosmetic. So yang ni Code Choi. Itulah aku terlaju tak sanggup hari ni. Okay, so ni Code Choi ke SM Cosmetic Code Choi. Okay, so kita pakai light je. Okay, thank you so much, Shampoo.